Dekat bandar ni memang saya rasa kawasan hijau tu terhad. Kalau kita tengok pun, ialah padang bola pun memang kita tengok lebih pada reserve sekolah saja. Jadi saya rasa memang perlulah mewujudkan, ialah kalau kita tengok pun padang golf tu keluasan dia memang betul besar. Jadi saya rasa tak salah pun kalau kita ialah ambil itu sebagai pusat apa ni, rekreasi selain daripada tasik-tasik yang ada dekat sini kan. Tentang soal penjagaan itu, sebenarnya kita tak boleh nak letakkan satu patut pada pihak apa berkuasa. Sebenarnya apa, komuniti masyarakat setempat itulah yang perlu menjaga, pasalkan ialah sebenarnya kajian buat tu pun untuk penduduk. Jadi diorang kena harus care lah benda tu semua. Kita zaman sekarang ni bukan perlu nak letak 100 satu-satu beban pada apa ni, majlis lah. Nak kata pusat golf ni pun bukan semua orang boleh masuk. Satu lagi, jadi itu sebenarnya ialah kawasan tu terdedah macam tu je, bukan 24 jam, bukan orang kata setiap hari diguna. Jadi kalau tempat beriadah yang baik lah salah satu. Sebenarnya benda ni kena ada perkongsian lah. Benda ni kena ada bawa berbincang dahulu. Jadi masyarakat boleh terima dengan sebaiknya lah. Maksudnya kalau tanpa perbincangan, tanpa diterangkan dengan lebih lanjut kan, jadi lebih baik ya dia bawa berbincang dulu. Sebab apa, masyarakat boleh dengar pandangan daripada pihak NGO atau bahan pihak berkuasa kan. Saya setuju lah kalau ni. Maksudnya sedia ada yang macam contohnya dekat yang sedia ada taman kasih dekat Kiara tu, ada tempat yang rekreasi untuk berbasikal kan. Jadi biar selari lah, maksudnya seimbang. Tak adalah kita dikelilingi dengan bangunan-bangunan saja. Kan, betul tak? Sekurang-kurangnya kita ada tempat rekreasi yang bagi kemudahan untuk rakyat. Sebab sekarang ni kalau kita tengok padang bola pun kadang-kadang kena ambil untuk pembangunan. Jadi orang nak main bola kena sewa pula tempat futsal padang kot kan. Tempat badminton pun dulu kita boleh main kat tepi surau ke dekat mana kan. Sekarang semua nak kena sewa, kena ada tertentu kot yang ni kan. Memanglah benda tu tak kacau jalan raya, trafik kan semua kan. Tapi biar berseimbang lah. Maksudnya ada orang mungkin suka yang, bukan semua orang mampu untuk bayar untuk sewa kot futsal dengan kot badminton. Tapi semuanya tengoklah masyarakat macam mana di sekeliling kan. Kena ada pandangan masing-masing yang biar selari, seimbang lah. Biar asing lah, biar ada golf-golf, biar ada taman dekat sirikasi lah. Siapa yang suka golf tu boleh ada main golf sana. Takkan nak campur dua-dua sekali kan. Jadi macam mana pendapat pula pasal taman rekreasi sekarang ni yang sedia ada? Dia kurang sikit, ada punya macam ada yang gym, free gym tu kan. Tu semua memang jahat lah. Jadi main dia orang tak jaga juga. Tak jaga juga lah. Ya dia tak jaga, golf tu lagi nak buat lagi. Macam-macam jadi ni. Saya tak setuju lah. Biarlah ada golf satu, ada taman satu, taman rekreasi satu.